Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya uh, ingin menerangkan tentang bagaimana nak memulakan trading saham. Okey, untuk trading saham langkah pertama adalah kita kena buka akaun CDS. Akaun CDS ni adalah akaun di mana saham itu disimpan. Okey. Dia di di maintain oleh Bursa Malaysia. Manakala sama-sama naik akaun CDS ni adalah akaun trading. Akaun trading ni adalah akaun urus niaga jual beli saham. Okey. Okey, uh, ada dua cara. Pertama kita boleh buat sekarang ni kita boleh buka secara di, di atas talian iaitu melalui uh, broker nama Rakuten Trade dan yang kedua adalah M Okay, Okey, nombor dua adalah kita boleh pergi ke mana-mana mana, -mana uh, cawangan bank, uh, investment bank untuk buka akaun tersebut. Akaun CDS dan akaun trading lah. Okey. Bila tapi ke, bila kita nak pergi ke mana-mana cawangan bank, kita kena bawa uh, portfolio CIC, penyata bank dan juga uh, duit RM10. Tapi kalau kita buka buk, uh, di atas uh, di atas talian dokumen-dokumen tersebut akan, di, akan kita perlu upload uh, sebelum dihantar kepada pihak yang berkenaan. Yang ke yang berikutnya ialah pemilihan. Nah ini penting pemilihan akaun jenis-jenis akaun saham. Dia ada tiga ya uh, pemilihan akaun saham. Pertama adalah cash account cash account di mana kita masukkan duit untuk trading. Uh, jika tak ada duit, kita tak boleh trading. Dan dia menawarkan brokerage yang paling rendah. Pasal brokerage ni saya insya-Allah saya akan saya akan uh, bincangkan pada sesi yang akan datang cash account ni bermaksud kalau kita ada kita masukkan duit RM5,000 kita hanya boleh trading setakat RM5,000 saja. jadi kita trading dalam keadaan kemampuan diri kita berikutnya adalah non margin account non margin account ni kita masukkan duit juga masukkan tunai ataupun kita boleh cagarkan saham kita dan biasanya dia kita kalau kita buka akaunan margin ni dia bagi limit bank akan bagi limit pada kita maknanya kalau kita masukkan duit RM5,000 kita beli, boleh trading tiga kali ganda daripada nilai duit yang kita masukkan kalau saham pula dia berdasarkan kepada uh, nilai semasa contohnya hari ni nilai saham yang kita cagarkan tak cagarkan RM5,000 maknanya kita boleh trading sampai RM15,000 sebab atau eh, 10,000 sebab saham ni biasanya bank hanya bagi limit dua kali ganda saja kalau cash tiga kali ganda tapi kalau besok hari harga uh, nilai saham yang kita cagarkan daripada 5,000 ringgit jatuh kepada 4,000 ringgit maka kita boleh cagarkan uh, kita boleh trade ni setakat 4,000 ringgit saja dan kontrak perlu diselesaikan dalam masa T2 transaction day Cash account pun sama sebenarnya. Dia ada T2. Cuma kalau kita dah beli RM5,000 kita tak jual, maka kita, kita tak ada limit untuk beli saham lain. Okey? Tapi kalau non-major account uh, kita dah beli RM5,000 tapi kita ada lagi uh, baki limit sebanyak RM5,000 ataupun RM10,000 lagi. Jadi kita boleh beli saham-saham lain. Okey? Tapi cara tu sebenarnya bagi saya lah bahaya sebab terlalu tempoh T2 tu terlalu pendek dan saham ni ialah sukar untuk dia ramalkan pergerakan dia yang berikutnya ialah margin account margin account iaitu uh, sama dengan non margin account cuma selepas T2 pihak bank ni dia bagi pinjam kau lahulah bagi pinjam duit pada kita untuk beli saham tu Dia dahulukan duit mereka Untuk Bayar outstanding purchase kepada penjual Okay uh, Kepada penjual, dia bayar duit tu kepada penjual Tapi dia kenakan kadar faedah kepada kita Tinggi Dalam sekitar 7-8% Lepas tu Setiap 3 bulan sekali Dia ada roll over fees Jadi kalau kita beli saham daripada RM5,000 jadi, outstanding purchase dalam akaun kita, kita kena bayar interest, kita kena bayar roll over fees, kita bimbang tentang uh, harga akan jatuh lagi. Ya, tapi, setiap akaun ni ada baik dan buruknya. Ha, dalam baik dan buruknya, saya akan kongsi pada video seterusnya. Terima kasih.